Kak Sarah? Ya. Tinggi awak berapa? Main tinggi kan? Boleh dah. Okey, saya cari lain lah. Cuba. Tak, dia nak cakap turn off. Aku dah tak tahu. Tak, kalau saya buat sini. Kita tengok otak. Lambat. Tak henti. Kenapa awak tinggi sangat? Jantung saya gayat tengok awak. Mewakili rancangan saya KGB. Oh. Kami geng bola. So, kita selalu borak pasal bola je. Okay. Itu kenapa yang benci Manchester United. Tak tahu. Pasal you bukan nombor 6 di hati saya. You know what happened with the D.R.E.